يزوجك على أمر الله به من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان. Ahmad Zaim bin Mat Suhaimi. Ya, saya. Aku nikah akan dikau dan aku kahwin akan dikau, akan pinangan dikau. Nurul Arfah binti Arsyad berwakilkan wali bapanya kepadaku dengan mas kahwin RM1,503 tunai. Binti Arsyad dengan mas kahwinnya RM1,503 tunai. Love can touch us one time and last for a lifetime and never let go till we're gone. Love was when I loved you. One true time I hold you in my life will always go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawadika. Congratulations to Ifa Arsyad dengan husband. Kami doakan semoga kekal sampai jannah. Dan Nina pun nak ucapkan tahniah buat Ifa dan pasangannya Zaim. Moga kekal ke akhir hayat. Moga cepat moga cepat dapat cucu. Ha, kan anak lah. Kan anak cucu. Kan anak cucu. Ha. Aduh.